Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala syafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi syrah li sadari wa yasir li amri. Wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Alhamdulillah, tambah dan selamanya marilah sama-sama kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan limpah dan kurnia-Nya, dengan izin-Nya kita sama-sama dapat bertemu sekali lagi di dalam program Baca Ikut Guru siri yang keempat, insya-Allah. Apa khabar ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan, puan-puan yang saya kasihi lagi dirahmati Allah? Apa khabar semua, sihat ke? Selamat pagi. Sabahul khair. Good morning. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan sihat-sihat selalu, sentiasa dalam rahmat dan lindungan Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Baik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, insya-Allah pagi ni kita nak baca surah yang seterusnya, muka surat 587, surah Al-Mutaffifin. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, jom sama-sama kita share live kita pada hari ini dengan sahabat-sahabat kita yang lain. Share di Facebook masing-masing, di grup Telegram, grup WhatsApp dan sebagainya. InsyaAllah, sama-sama kita sebarkan. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, insyaAllah, sementara kita menunggu sahabat-sahabat yang hadir, jom, tuan-tuan dan puan-puan, kita ambil masa lebih kurang dalam 2-3 minit untuk kita bersolawat. Boleh? Jom. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang mana yang memberi salam, ahlan wa sahlan, selamat datang saya ucapkan buat sahabat-sahabat Al-Quran yang saya kasihi lagi dirahmati Allah. Baik, jom. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به القرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به القرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بي
وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل معلوم لك. جم sama-sama kita mulakan dengan bacaan sayyidul istighfar. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين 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 يا رب العالمين. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang memberi salam, ahlan wa sahlan, selamat datang. Saya ucapkan buat ayahanda, bunda, tuan-tuan dan perempuan yang saya kasihi lagi dirahmati Allah. Terima kasih buat sahabat-sahabat Al-Quran yang mana yang sudi berkongsi, yang sudah berkongsi live kita pada pagi ini. Terima kasih. Semoga Allah saja yang dapat membalas jasa tuan-tuan dan perempuan semua. Yang mana belum lagi share, tuan-tuan dan perempuan, tekan button share di sebelah kiri anda bawah sekali dan share di Facebook masing-masing. InsyaAllah. Boleh? Baik. Dan terima kasih buat sahabat-sahabat Quran yang tak henti-henti hantar stars. Alhamdulillah. Terima kasih tuan-tuan dan perempuan yang murah hati, yang orang kata apa, suka untuk memberi star ni. Alhamdulillah. Semoga tuan-tuan dan perempuan dilimpahkan rezeki selalu, InsyaAllah. Walaupun sedikit, tapi itulah orang kata apa, keberkatannya kan, kita bermurah hati berkongsi rezeki, insyaallah. Nah, terima kasih. Baik, jom tuan-tuan dan puan-puan buka muka surat 587 surah Al-Mutaffifin. Ada bacaan special dekat sini, insyaallah. Jom kita sama-sama nantikan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ويل للمطففين ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ
Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'adzim, liyawmin 'adzim, yawma yaqumu an-nasu li rabbil 'alamin. يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Baik, sambung surat 588. كَلَّا إِنَّ كِتَابَ الْفُجَّارِ جَارِ لَفِي سِجِّينَ. كَلَّا إِنَّ كِتَابَ الْفُجَّارِ لَفِي سِجِّينَ. سِجِّينَ. جِم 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 جِم. Jangan ada bunyi angin. Sijin, sijin. Tekan betul-betul dekat tengah lidah. Okey. Wa ma adraka ma sijin. Wa ma adraka ma sijin. Kitabun مرقوم. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ كذبين. الذين يكذبون بيوم الدين. الذين يكذبون بيوم الدين. وما يكذب يَكْذِبُ بِهِ إِلَّا كُلُّ مُعْتَدٍ أَثِيمٍ. وَمَا يُكَذِّبُ بِهِ إِلَّا كُلُّ مُعْتَدٍ أَثِيمٍ. إِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا قَالَ أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ. Baik. Ayat 13, tengok yang saya tanda ni banyak kena panjang tuan-tuan dan puan-puan. إِذَا 1 tutla dua alaihi jangan jangan bunyi lahjah Melayu, sebab kita baca Quran kita nak slow-slow, kita ubah bacaan kita kepada lahjah Arab sebab Quran turun dalam bahasa Arab, jadi kena baca pun lenggok Arab, kena baca tu kena ada bunyi Arab, jangan ada bunyi Melayu sangat. إِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَةٌ. Oh, tu Melayu sangat, tuan-tuan dan puan-puan. Okay, slow-slow.
Ila la tutla alaihi tu a tiga. Ya empat. Tuna lima. Qa enam. La asa tujuh. Qi lapan. Betul ya? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh lah. Lapan ni ada lapan bacaan panjang. Nak ibu-ibu, ton, ibu ayah, tuan-tuan, perempuan bila baca sama macam saya baca. Tak nak baca lain daripada yang saya baca tuan-tuan dan perempuan. Tak jadi baca ikut guru. Yang tu baca ikut diri sendiri. Okay. Ha, ni yang saya tanda ni saya nak make sure semua baca panjang. Okay. Ha, baik. Ulang sekali lagi. Iza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Okey, ayat 14 tuan-tuan dan puan-puan. Tengok. Ni tanda specialnya dalam surah Mutaffifin, iaitu tanda apa? Saktah. Apa maksud saktah? Berhenti seketika. Berhenti sebentar tanpa ambil nafas baru. Berhenti tapi still nafas yang sama bila sambung bacaan. Okay. Dia bukan wakaf yang sempurna lah. Wakaf yang sempurna kita mati terus. Kita berhenti terus. Yang ni wakaf yang seketika. Wakaf ni yang kita kena berhenti seketika, still nafas yang sama juga. Okey. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksimun. Kalla ni saya tak berhenti lah. Tonton pun, tonton perempuan pun tahu kan. Kala ni nak berhenti boleh, tak nak berhenti pun tak apa. Better tak payahlah berhenti, ayat ni pendek je. Kan, nak berhenti kat sini, tanda saktah ni. Berhenti Zat. Kallabal. Kallabal. Rana ala. Kallabal. Nafas yang sama. Rana ala. Bila sambung pun, still nafas yang sama juga. Okey, sama-sama. Satu, dua, mula. Kallabal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kalla innahum arrab bihim yawma idhin lamahjubun. Lamahjubun. Kalla innahum ar rabbihim yawma idhin lamahjubun. Jubun. Tu bunyi jim. Okay. Thumma innahum lasalul jahim. Thumma innahum lasalul jahim. Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadzibun. ثم
يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين عين بري بوا عي لم سبدو بري بوا لي عيلي تونتون dan puan-puan kita pergi satu-satu dulu had ni. Had ni yang kadang-kadang orang terbabas bila baca. Minta maaf cakap. Banyak yang terbabas lepas baca kat sini. Ailin. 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 Apa semua bacaan tu semua tak tepat. Bacaan betulnya Ailin. Tekan pada lam sabdu. Aili. Lepas tu tengok selepas dia ya baris sabdu. Sorry, ya baris bawah tanda sabdu. Li. Li. Ni. Tolong hati-hati. Jangan baca ailiin. Ha, salah. Ailiin. Baru betul. Ah ha, macam tu. Okey, sekali lagi. Kalla inna kitabal abrari lafi 'illiyyin. Wa ma adraka ma 'illiyyun. Beza yang ayat 18 dengan 19 beza baris ya saja. Ailiyu ailiyi. Ah ha, macam tu. Beza tu je. Tekan sama. Wa ma adraka ma ailiyun. Kitabum marqum. Kitabum marqum. يشهده المقربون يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم إن الأبرار إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون على الأرائك تعرف في وجوههم نظرة النعيم jangan to, jangan baca to. Muka huruf to di depan tu adalah huruf ta. Ta baris atas ta. Sebutan dia nipis. Ta. تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم يسقون من رحيق مختوم Mahtum 1400 mata yang memandang sekarang. Alhamdulillah. Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan. Ahlan wa sahlan. Selamat datang. Saya ucapkan buat sahabat-sahabat Al-Quran yang baru hadir, yang baru pertama kali, ahli-ahli sahabat-sahabat Al-Quran yang
join program baca ikut guru 5.0 ni tuan-tuan dan puan-puan. Ada yang baru pertama kali join untuk program baca ikut guru ni, tak apa. Ah, 5.0 kita tak start lagi, kita akan start 11 hari bulan 6. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang baru pertama kali yang dah daftar untuk program baca ikut guru season yang kelima, boleh join dulu yang ni, sebab nak habis dah juzuk 30. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan yang baru hadir, yang mana belum lagi follow, like, share page mymengaji.com, minta tuan-tuan dan puan-puan tekan like, tekan share sekarang, insyaAllah. Okey, sambung. A'uzubillahi minasyaitanirrajim. Khitamuhu misk, khitamuhu misk, khitamuhu misk. Kena ada bunyi kaf, sukun dengan sin berserta dengan huruf kaf sekali di belakang. Misk, misk, misk. Ada bunyi k, k dekat belakang. Jangan sukun dengan sin saja. Banyak orang baca sukun dengan huruf yang tak ada sukun je. Huruf yang terakhir dia tak mau sukun. Tak boleh. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Banyak lagi yang tak share, ibu-ibu ayah-ayah. Yang duk komen ni banyak tak share lagi ni. Dia tak ada tanda share dekat nama tuan-tuan dan puan-puan. Share dekat Facebook masing-masing sekarang. Share dekat Facebook masing-masing sekarang. InsyaAllah dia akan naik tanda share dekat atas nama tuan-tuan dan puan-puan bila tuan-tuan dan puan-puan komen sekali lagi di dalam live ini. Tengok tu ada kawan-kawan kita tu yang dah share, dia naik tanda share di nama mereka. Okey, insyaAllah lah kan tuan-tuan dan puan-puan. Minta share lah. Baik. Wa mizajuhu min tasnim. Wa mizajuhu min tasnim. Aynai yashrabu bihal muqarrabun. Ay, tekan ay di tengah kerongkong. Jangan, jangan bunyi sengau. Ustaz, macam mana nak daftar yang season 5? Sekejap lagi saya cerita. Okey, 1, 2 mula. Aynan yashrabu bihal muqarrabun. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Ulang. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Okey, baik, ayat seterusnya. Wa idza mar bihim yataghamazun. Wa idza marru bihim yataghamazun. Wa idza qalabu ila ahlihim qalabu fakihi. Fakihin. Fa tak panjang, pendek. Qalabu fakihin. Okey, sekali lagi. Wa idzan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Cantik.
Terus. Wa idza ra'awhum qalu inna haula. Berhenti kat sini dulu. Saya sarankan tuan-tuan dan puan-puan yang nafas dia kurang, berhenti kat sini. Tak apa, tak apa. Tak baca sampai habis pun tak apa. Berhenti dulu kat sini. Step by step kita baca. Okey, jangan gelojoh. Jangan gopoh-gapah. Ha, okey. Siapa yang boleh baca sampai habis tu terbaik ah, nafas dia panjang ah. Okey. Sekali lagi kita ulang. Tahan nafas. 1 2 mula. Wa idza ra'awhum qalu inna haula. Okey, baik. Ambil balik innaha. Tak ambil lah qalu lah. Qalu tak payah ambil, kita ambil innaha lah. Senang sikit lah ibu ayah nak baca kan. Okey. Inna haula'i ladallun. Inna ha ni empat, ula ni empat. Kalau sambung bacaan lah, kalau sambung bacaan empat. Kalau berhenti kat sini tadi dia jadi enam harkat, tapi kalau sambung jadi empat harkat lah. Ladallun, enam harkat. Ha, boleh take note ibu-ibu ayah-ayah. Tolonglah tulis harkat kat sini. Yang rasa terlupa tu tulis, supaya bila kita panjang kita tahu apa harkat kita nak panjang. Ha, jadi kalau dah baca empat harkat, make sure baca empat harkat. Jangan baca lima ke sepuluh harkat. Ha, jangan baca lebih. Jadi macam mana nak tahu? Gerakkan jari anda. Macam mana nak matching bacaan dengan harkat yang kita baca tu sama? Gerakkan jari tuan-tuan dan puan-puan. Okey, bagi cukup 4 harkat. Ah, ni kadang-kadang jari tak gerak. Baca sampai 5-6 harkat. Ah, dia dah lari pada hukum dia. Okey. Limit 4 cukuplah. Nak baca lebih, nafas kita tak sama, tak panjang. Kan? Ah. Baik. وَمَا أُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ وَمَا أُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفْرِ يضحكون فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. Baik, satu ayat lagi, sorry, dua ayat lagi. Buka muka surat sebelah. Dua ayat lagi. 5, 8, 9. Dua ayat lagi. Alal ara'iki yanzurun. Alal ara'iki hal thuwiba. Hal thuwi, yang ni bukan huruf sin, ni huruf tha, keluar hujung lidah anda di antara gigi gunting. Thu, thu, thu. Thu baris depan thu, waw satu baris bawah wi. Thuwi, thuwi. Muncung mulut sebab waw makhrajnya di kawasan bibir, kena muncung. Thuwi. Muncung mulut bukan sebab dia baris depan je. Wow ni special. Sebab nak sebut wow kena muncung mulut. Tuan-tuan dan perempuan, cuba sebut huruf wow tanpa muncung mulut. Jadi tak bunyi wow tersebut. Jadi tak bunyi wow kalau tak muncung mulut. Tak jadi. Lari je punya sifat dia. Lari cara sebutan yang betul dia. Jadi kena muncung lah. Sebab itu dia punya cara sebutan dia.
Okey, melainkan huruf-huruf yang lain dia kena muncul bila mana baris depan sahaja. Hal thuwibal kuffaru ma kanu yaf'alun. Hal thuwibal kuffaru ma kanu yaf'alun. Sadaqallah. Alhamdulillah. Selesai tuan-tuan dan puan-puan. Surah Al-Mutaffifin yang kita baca pada pagi pada hari ini. Okey, walaupun walaupun ayat dia banyak, tetapi setiap ayat dia pendek-pendek sahaja tuan-tuan dan puan-puan. Tapi kena hati-hati ayat-ayat yang pendek ni kena baca elok-elok. Saya risau kalau tuan-tuan dan puan-puan baca ayat pendek-pendek lagi baca ikut dan tak boleh tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Ayat yang pendek ni kena baca hati-hati. Kalau tidak, saya terlajak lah. Terlajak situ. Itu saja. Tuan-tuan dan puan-puan. InsyaAllah. Jadi, itu saja. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan pada pagi ni yang sudi bersama dengan saya. Okey. Untuk tim Mai Mengaji. Untuk sama-sama tuan-tuan dan puan-puan baca. Okey. Baca bersama-sama dengan saya. InsyaAllah. Baik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ramai yang tanya tadi macam mana nak daftar. Tuan-tuan dan puan-puan, yang mana yang dah join 4.0 ni, kita nak buka pendaftaran baru untuk baca ikut guru 5.0. banyak benda-benda yang baru, banyak futures yang kita akan lakukan pada baca ikut guru siri yang kelima ini, insyaAllah tuan-tuan dan puan-puan. Jadi untuk pendaftaran ini tuan-tuan dan puan-puan, boleh berhubung dengan admin kita Ustazah Auni 0164208544. Ustazah Auni, tulis dekat dalam mesej beliau nak daftar baca ikut guru 5.0. Okey, tulis kat situ daftar big 5.0. Tulis macam ni, tulis daftar. Daftar big 5.0 tuan-tuan dan puan-puan. Boleh? Baik. Jadi cepat-cepat tuan-tuan dan puan-puan, kita buka peluang untuk join 5.0 ni secara percuma. Okey. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan, 5.0 tuan-tuan dan puan-puan bila masuk tak akan rugi. Okey. Kita ada perubahan baru sedikit. Okey, mengenai cara bacaan dan sebagainya, insyaAllah. Boleh. Okey. Jadi cepat-cepat tuan-tuan dan puan-puan, yang mana yang buat tajaan pun boleh. Yang mana yang nak daftar pun boleh tuan-tuan dan puan-puan. InsyaAllah boleh join. InsyaAllah mudah-mudahan Allah Ta'ala memberkati usaha kita ni untuk pandai bacaan Al-Quran. Target kita tuan-tuan dan puan-puan, bulan Ramadan kita dah boleh baca Al-Quran secara sendiri. Okay. Dan juga kita boleh baca secara tadarus. Jadi benda ni dia ada proses dia tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Ada proses dia, insya-Allah. Saya akan bimbing. Saya dan tim mengaji akan bimbing tuan-tuan dan puan-puan untuk tuan-tuan dan puan-puan boleh kenal huruf-huruf hijaiyah, boleh baca dengan betul, insya-Allah. Jadi itu saja, terima kasih. Kalau orang yang dah lama kena register lagi ke? Betul. Orang yang lama pun kena register. Sebab setiap kali kita buka season baru, kena daftar. Jadi kita nak tengok orang-orang yang baru, sahabat-sahabat yang lama, yang dah join lama dah, main daftar juga. Tak ada masalah, insyaAllah. Boleh? Baik. Itu saja, terima kasih. Kita tangguh pengajian kita dengan doa tilawah. Allahumma rahamna bil Qur'an wa ja'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakirna minhuma nusina wa 'allimna minhuma jahilna. وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tamat hati dengan Quran, insyaAllah.